Dan saya dah meminta yang pihak kuih ni, kalau dia tak puas hati, dia pun panggil juga bagian lesen yang, bagian uh, sukat yang berlesen. Bukan sukat-sukat yang biasa ni. mana dia nak, dia ada autoriti lesen lah. Ha, dia yang ni, supaya dia panggil and then kita pun panggil yang kita punya lesen sukat juga. Kita duduk, okay kita sukat sama-sama. Andai kata kat mana yang kat situ itulah jalan penyelesaian yang terbaik. Haa. Betul tak kan? Ah. Ha. Jadi kalau kalau contohlah kita kita sebenarnya kita tak adalah kita dia boleh saja untuk untuk kita ambil orang tengah sebagai jalan penyelesaian. Mungkin itu yang terbaik. Tapi bagi saya yang terbaik kita kena kena ke arah yang berautoriti. Contohnya mestilah Jupem juga kalau bagi yang suka ni. Ah, ha, kan? Tapi kita nak bincang cara baik Kita tak nak buat provokasi Kita tak nak gaduh-gaduh Betul tak? Kita nak bincang cara baik Ah, ha. Mana tapi Apa yang apa yang yang paling penting Mana kita kena ikut undang-undang sebab selama ni kita dah ikut undang-undang. Jadi kita masuknya bila ada kelulusan baru kita buat. Jadi sebelum ni kita tak ada menceroboh. Jadi kita dah minta kelulusan baru kita buat. Sebelum ni kami memang ada pernah buat bantahan pada 2024. Ah uh, maknanya bantahan kuil lah yang berada di belakang kami ni. Uh, jadi penduduk ni tertanya-tanya pada kami. Uh, apa apa yang seterusnya? Apa yang langkah seterusnya dan apa feedback ni? Dia tak ada penyelesaian. Yang bertahun-tahun tiada penyelesaian. Uh, contohnya ya. Okey ya. Kita pernah, pernah memohon, kita pernah memohon untuk meletakkan semula batu pahadang di dal di laluan jalan keluar masuk ke kuil pada 22 Januari 2004 kepada Tuan Azli Bin Taib yang di Majlis Pembenaran Kajang. Tetapi aa, tidak dapat apa, tidak ada jawapan dan keputusan aa, daripada MPKJ. Dan sekali lagi kita hantar surat pada 23 bulan Julai Mana perkara yang sama juga Iaitu meletakkan semula batu padang jalan Di laluan keluar masuk kuil Maha Mariaman Taman Kopi Skripak ke Kajang Tetapi masih juga tidak diambilkan tindakan Yang boleh tak selesaikan isu ni Adalah kerana MPKJ berdiam diri Peserta penduduk Taman Kopi Skripak pun Merasa memang Memang kita menganggap yang MPKJ ni tak serius Tak serius dalam apa menangani isu ni kan Kalau kita tengok juga yang kuil ni dia dia pernah membuat permohonan balik lah saya ingat dalam 20 Disember 2023 tapi mungkin ditolak lah kita tidak tahulah apa yang mungkin ditolak kan sebab kalau kita tengok sini pada 20 Disember rayuan penolakan permohonan projek bangunan untuk makluman tuan bagi pihak permohonan yang telah ditolak pihak pemohon perlu mengukakan semula permohonan plan bangunan yang baru melalui sistem OSC 3 plus untuk pertimbangan dan kelulusan MP MJPS selaras dengan prosedur sema, uh, semasa dan manual. Kena ikut juga garis panduan yang telah ditetapkan uh, bagi rumah ibadat yang bukan Islam. Kalau dekat klinik, kita tengok bantahan yang kita dapat pun memang 2000 lebih. So memang tak menyokong. Kalau kita tengok daripada MPKJ pun, dia dia ambil kira pun daripada bantahan penduduk. Ah uh, sebab kalau kita tengok daripada syarat dia pun daripada rumah mungkin 40 ke rumah ke, 50 ke rumah pun, kalau kalau yang majoriti ni orang Melayu Maknanya memang dia memang di, uh, memang tidak luluslah sebenarnya. Termasuk yang flat ni juga. Kalau kita tanya yang pengurusan flat ni pun, diorang pun tak memang suju. tidak bersetuju. Memang kita dah tanya dah pengurusan flat. Memang diorang pun tak setuju tentang queen ni. Selain daripada bantahan, ya. kita ada jabatan-jabatan yang meluluskan. Ya. Jadi ada saluran-saluran prosedur tu. Dia ada banyak-banyak jabatan-jabatan yang akan meluluskan untuk rumah ibadat tu. Jadi kita tak nak perkara ni dia orang tak melalui saluran yang betul lah. Jadi bila kita lihat ni, bila kita lihat ni, bila berlaku untuk permohonan untuk kita kebun komuniti ni, kita ya. lihat tanah ni, tanah hmm. kebun komuniti dah kita untuk juru yeah. telah masuk dekat Tiga pandu. sebahagian daripada ada, ada anak panah yang merah tanah merah. Aa, kita ha, sudah telah masuk. Ya. Jadi juru ukur yang kita panggil pun juru ukur yang bertauliah. Sekarang dia ni, berjuban. sekarang ni kita nak bertanyakan kepada pihak uh, Queen ni juga jadi dia punya ukuran tu bagaimana? Jadi kalau nak katakan status dia ni nak diluluskan. Jadi kita kena tengok dari segi apa ni? Pewataanlah. Pewataan lah. ha, lah Sebab tengok. sekarang ni yang keluar geran gran macam bentuk rumah, geran tanah saja. Hmm. Pewataan tu tak ada. Maknanya hmm. ni tak di, diwatakan lagi rumah-rumah lah. Hmm. Sebab kalau kita tengok kelulusan mesti daripada SUK menteri besar. Hmm. Tapi yang zaman dia dulu tu daripada ESCO, ESCO-ESCO kerajaan yang meluluskan. Dia nak kena faham dalam dalam untuk dia nak buat rumah ibadat ataupun masjid ataupun surau dan sebagainya itu saya kata dia ada prosedur tanah tu untuk tanah wartakan macam kita nak macam masjid ibu semua dia ada wartakan dia ada masuk dalam uh, RMK ibu semua untuk dinaikkan sebagai tapak masjid ataupun tapak surau seperti mana rumah ibadat yang lain kena mengikut saluran yang macam tu kita kena melalui si, uh, melalui jabatan pertama sekali jabatan ukur dan pemetaan Malaysia JUPEM pesuruh jaya tanah persekutuan PTP jabatan perkhidmatan pemutungan JPP jabatan pertanian daerah Hulu Langat jabatan perancangan bandar dan desa negeri Selangor JPBD, Majlis Pemandaran Kajang pun dia dah tengok, dah tinjau tempat ni, Jabatan Kerja Raya lagi, dia dah tengok tempat ni, Jabatan Penilaian dan Harta JPH untuk nilaikan berapa yang perlu kita bayar dan Pejabat Daerah dan Tanah Rulangan PDDS, kuasa pada pegawai daerah atau DO kerana di bawah di bawah apa satu ekar macam itulah kan dia, tanah untuk keputusan di situ ya. apabila kita telah panggil JUPAM yang yang maknanya lesen lah lesen sukat yang walaupun lesen sukat ni dia akan panggil JUPAM jugalah sebab aa, kalau pejabat tanah dia tak ada ukuran yang tepat sebab dia akan akan melalui Jepang sebab Jepang ni memang kalau kita tengok dia jabatan ukur dan pemutaan Malaysia jadi mana-mana pun semua Malaysia pun mungkin dunia pun kita tak tahu memang dia akan panggil Jupem sebab dia dah memang dia dah ada dia punya koordinat koordinat dia untuk yang disukat dan apabila kita sukat aa, daripada yang ikut yang plan ni maknanya kita kita dapati maknanya kuih ni telah aa, masuk ke tanah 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 yang kelus, yang yang diluluskan ni Uh, sebanyak 3.26 meter maknanya lebih kurang 10 kaki daripada jarak sini dan daripada jarak situ kalau kita tengok aa, memang dalam lebih kurang dalam 4 inci lah 4 inci kan jadi apabila kita nak buat pagar jadi daripada daripada hujung sana bila kita tarik benang ke 10 kaki tu aa, itulah yang kita punya sempadan sebenarnya ok yang yang jadi isu ni sekarang bila bila kita kita tarik benang atau kita akan buat jadi dia akan tutup laluan pintu kuil di sana aa, itu yang jadi masalahnya jadi apabila kita nak buat apa satu kebun komuniti ya eh, mungkin kita nak buat uh, tanaman hidroponik and NFT kita perlukan pagar. Jadi kalau isu ni tak selesai macam mana kalau kalau kita nak buat kebun nanti mungkin uh, apa haiwan-haiwan ke dari segi keselamatan ke ha uh, itu yang kita yang yang jadi apa kalau boleh isu ni kita nak selesaikan cepat masalah ni macam saya sebagai uh pengerusi aa, saya minta aa, maaf pada penduduk kalau ada yang terkasar ke apa kan sebab orang memang tertanya-tanya saya isu ni cuma saya kadang-kadang saya tak boleh nak nak ketengahkan sebab benda ni sensitif kan aa, cuma sekarang ni saya berharap aa, satu keputusan lah daripada MPKJ uh, kerana juga kami ni macam yang saya cakap Pikirlah yang majoriti kat kami yang majoriti kat sini saya saya nak taman ni taman ni betul-betul berjaya lah maknanya kalau boleh buat dijadikan dewan ke ataupun dijadikan taman permainan ke untuk penduduk ha, saya lagi lagi suka macam tu jadi semua bangsa boleh gunakan aa, benda tu ha, tapi kalau kita menggunakan satu bangsa saja itu yang membuatkan kadang-kadang kita tak selesa ha, jadi saya harap sekali lagi saya harap aa, keputusan PKJ ha, cakna lah benda. Caknalah benda ni sebab dah lama sangat kan